Okey, selamat petang. Assalamualaikum. Jadi Ajau ih, kami anggota rela berada Jawai Pengulu, Asnin Ajau. Ngak memaklum gak Pengulu bahawa kami rela telah menerima arahan daripada pihak atasan yang kita membuat rondaan perintah kawalan pergerakan untuk COVID-19 ni. Jadi kita anggota rela dalat turun padang sebagai menyahut cabaran yang telah diamanahkan kepada kita. Jadi kawasan ataupun penugasan yang kita akan lakukan adalah seperti menasihati orang awam yang mana mereka kalau mereka berada di luar rumah. So kita akan nasihat mereka supaya berada di rumah ataupun duduk dalam rumah ataupun stay at home. Itu adalah antara fungsi kami petang inilah seperti mana yang telah dikalimatkan kepada kami tadi. Selain daripada itu, kawasan-kawasan yang kami akan ini adalah kawasan Pekan Dalat, kawasan kampung, kawasan rekreasi, taman-taman perumahan, kawasan yang di mana ada orang yang berkumpul, orang awam yang berkumpul. So itu adalah tugasan kami petang ini. Jadi kekuatan kami untuk daerah dalat ini seramai 12 orang. Kita baru mula menerima arahan pagi tadi ini. So kita memang turun segera jugalah. Jadi saya rasa tak ada banyak kembangan setakat ini. Kita pun baru turun ini. Saya rasa tak ada lain. Jadi kita dah maklumkan kepada pihak ketua kampung kita yang kita ada bergerak dalam kampung waktu ini sampai malam juga nanti. Jadi terima kasihlah kepada Pengulu kerana telah dimaklumkan juga dengan dia tu. Okey, satu lagi nasihat kepada orang ramai, khasnya kepada penduduk di Kampung Seod, khasnya di Dalat ini khasnya. Sila patuhi arahan yang telah dikuatkuasakan oleh pihak berkuasa, iaitu duduk di rumah ataupun stay at home untuk kesejahteraan semua. Itu saja, terima kasih.